Ti? Afia. Estoma. Afia. Abre faz depois, abrimos. Ásia. Mili. Soma. Afia. Malhar. Malha. Malhar, malhar. Malhar. Malha. Bravo. Malhar. É confessão nas To farmakio. To farmakio. To Farmakio. To Farmakio. To farmako. Farmako. To Farmako. To Farmako. Parasto I Nosocoma. Inosocoma. Inosocoma. O Oiatos. O Oiatos. Şerbet Siropi. To siropi. Siropi. To siropi. Siropi. To Siropi. To Siropi. Bodoh aku ini bakwan apa Indonesia? Apa?